ayat ini menguraikan nikmat yang hari-hari kita melihat. Katanya Allahu khalaqas samawati wal ardh. Allah ciptakan langit dan bumi. Jadi yani kesempurnaan sebuah bangunan itu kalau ada bumbung, kalau ada uh, bawah bawahlah. Kalau hidup itu tak berbumbung tak sempurna. Kalau hidup pun mengambang pun tak sempurna juga. Uh, bagaimana kalau hidup mengambang Bumi ini umpama dasar, langit ini umpama bumbung. Kesempurnaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan untuk manusia. Di samping itu, langit ini artinya apa saja yang ada di atas kita itu langit. Awan, langit, bintang, langit. Nah, bintang, kalau kita bintang di mana? Bintang di langit. Adakah dia lekat dengan langitnya? Tidak, karena di atas dikatakan di langit. Jadi Allah menciptakan untuk kamu manusia langit dan juga bumi. Kemudian wa anzal minas samai imaan Allah turunkan daripada langit. Nah, langit. Allah turunkan daripada langit uh, air hujan. Hujan turun dari mana? Daripada awan. Awan itu dikatakan langit oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab awan dikatakan langit? Karena ada di atas kita. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum dan dikeluarkan daripada turunnya hujan untuk kamu wahai manusia macam-macam buah-buahan sebagai rezeki Ad, ada dragon fruit ya kan ada uh, apa itu uh, uh, durian uh, musangking uh, ada durian kampung ada durian apa yang black apakah itu namanya ha huh? Bractola. Ha, ha, ha. Namanya saja durian, tapi rasanya macam-macam. Siapa yang buat? Orang yang tanam biji itu, adakah bagi ubat-ubat sikit untuk rasanya boleh jadi apa namanya? Dia letak je. Dia pun tak orang yang tanam durian tu, dia tak boleh kira berapa kali akan apa namanya akan tumbuh itu durian. Dia tak boleh tentukan satu buah durian itu ada berapa biji di dalamnya. Mana ada orang petani boleh tentukan itu? Tak boleh. Siapa boleh tentukan rasanya? Tak boleh. Apple, <coughs> ada yang warna merah, ada yang warna hijau, ada yang warna kuning. Tembikai pun juga sama. Uh, itu apa namanya? Nangka. Ai. Coba kita tengok berapa banyak Tanahnya satu, airnya satu yang tumbuh macam-macam. Siapa? Itu kerja tanah ke? Atau kerjanya air ke? Kerjanya yang turunkan tak yang turunkan air tu yang ciptakan tanah Allah Subhanahu Wa Taala. Mana tak syukurnya manusia itu dalam Al Quranul Al Karim Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: Afaraitum ma tahruthun? Aantum tazraunahu amnahnu Tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam? Kamu yang tumbuhkan ke atau aku yang tumbuhkan? Kata Allah Subhanahu Taala. Tidakkah kamu melihat kepada air yang turun daripada apa ni pada awan? Afaratumul ma alati tasyrabun antum anzaltumuhu minal muzni am nahlul munzilun? Tidakkah kamu melihat kepada air yang kamu minum daripada turunnya air hujan? Siapa yang kasih turun air hujan? Kamu ke ka atau aku? manusia semua akan mengatakan yang berbuat adalah Allah tapi siapa yang bersyukur kepada Allah jadi kita ini kalau membayangkan nikmatnya Allah terlalu dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita ini terlalu banyak nikmat wa qalilu min syukur tapi yang bersyukur sedikit yang merasa kurang banyak Moga-moga Allah golongkan kita dalam golongan orang yang bersyukur. Allah jadikan semua itu untuk manusia. Kemudian wasakharalakumul fulkah. Allah jadikan untuk manusia ini al-fulk, apa namanya? perahu atau bahtera, litajriya fil bahri bi amrih. Berjalan di atas lautan. Ya subhanallah. Kita letakkan batu di atas lautan tenggelam. perahu kapal besar mengangkut kontainer sampai sekian itu boleh berjalan tak tenggelam siapa yang jadikan bukan engineer yang bikin kapal tuh engineer yang bikin kapal memanfaatkan kekuatan yang Allah letak pada air yang mana boleh ditelan oleh air tenggelam yang mana tidak itu kodrat yang Allah tentukan pada air jadi engineer gunakan apa yang ada pada air itu untuk menjadikan sesuatu berat tapi tak tenggelam Faham dong? untuk siapa dijadikan semua itu untuk boleh pergi ke haji naik kapal waktu itu untuk menghantarkan orang bermusafir menghantarkan barang uh, dengan dijadikan oleh Allah angin bukan hanya air bukan hanya sesuatu yang boleh untuk tidak tenggelam dijadikan angin oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tak perlu untuk mendayung pasang saja itu kapal layar bila dia angin menghala ke mana dia pusing sedikit dibawa oleh angin oh yang nahkodanya mungkin minum kopi di atas itu Siapa yang jadikan semua Allah Subhanahu wa taala. Faham dom? Wa wow. dijadikan oleh Allah kalau dahulu itu tak ada wish atau Google Map untuk nak pergi ke mana. Macam mana rambu-rambunya dia punya signboardnya bintang aja dekat. Oh, subhanallah. Bintang itu terlalu tinggi sangat dijadikan oleh Allah bercahaya supaya mata manusia boleh nampak tak perlu guna teleskop wala guna apa oh ya oh ini ke sini ini ke sini boleh tahu juga untuk siapa dijadikan itu bintang mula diciptakan yang macam tu je manusia mengambil manfaat kapalnya eh, anginnya airnya di perjalanan manusia lapar pun juga dia boleh pancing ikan daripada laut boleh makan juga ikan di atas kapal Bukankah ini semua kemudahan fasiliti yang Allah jadikan untuk manusia? Lalu manusia sepatutnya berkhidmat kepada siapa? Kalau bukan kepada yang memberikan segala kemudahan kepada manusia, kembali lagi sedikit sekali daripada manusia yang bersyukur. Wassalamualaikum warahmatullahi Dijadikan oleh Allah subhanahu wa taala untuk manusia selain daripada laut, sungai juga. Sungai pun dimanfaatkan sehingga ikan di sungai rasanya beza dengan ikan di laut Sama-sama ikan Air di sungai beza rasa dengan air di laut sehingga orang boleh minum air sungai Siapa yang jadikan air laut masin jadikan air sungai tawar Bahkan dijadikan oleh Allah Subhanahu taala pertemuan antara air tawar dengan air masin Bertemu tapi ada barzakh yang memisahkan antara keduanya sehingga yang masin tetap masin, yang tawar kekal tawar. Ikan yang hidup di air yang tawar tidak masuk kepada air yang masin. Ikan yang hidup di air yang masin tidak masuk pada air yang tawar walaupun menyatu. Siapa yang bagi insting kepada ikan itu tidak masuk ke dalam situ. Bukankah ini memerlukan kepada kita tafakur tentang keajaiban Allah, ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita kenal kepada Dia, untuk kita insaf pada Dia, untuk kita takut pada Dia, untuk kita kembali kepada Dia. Kalau tidak, untuk apa semua ini dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Orang-orang yang menemukan itu dunia animal planet hanya melihat keajaiban bahir yang mereka lihat. Tapi kita sebagai seorang beriman, kita melihat keajaiban yang jadikan tuh. فهم دوم نعم وسخر لكم الانهار وسخر لكم اي ini baru di bumi tanaman buah-buahan lautan sungai kemudian wasakhara lakum asyams al di langit Allah jadikan untuk manusia matahari wal qamar dan juga bulan daibain saling berganti ya berpusing masing-masing wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika takdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu hatta ada kal urjunil qadim oh subhanallah masing-masing dijadikan oleh Allah untuk manusia la syamsu yang bagi la yang bagi apa wa syamsu yang bagi la untuk yang bagi anda tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar apa sebelumnya La syamsu yang berkhilaha antudrik al sabiqun nahar Matahari tidak mendahului bulan, bulan tidak mendahului matahari, siang kekal siang, malam tetap malam, silip berganti macam tu. Sehingga dengan matahari orang boleh memanfaatkan manfaatnya dengan bulan orang orang mengambil manfaat daripada bulan. Siapa yang jadikan Allah Subhanahu Wa Taala? Wasakhara lakumul laila wan nahar dan Allah menjadikan untuk kamu siang malam dan juga siang. Malam untuk rehat, siang untuk bekerja. Wa hakadha ini ini ciptaan al-kaun atau uh, ayat-ayat al-kaun, tanda-tanda kebesaran Allah pada alam semesta. Kita perlu bertafakkur dalam hal ini. Wa ataku min kulli syai' min kulli ma sa'altumu. Setelah Allah menceritakan nikmat yang ada di atas muka bumi, setelah Allah menceritakan nikmat yang ada di langit, kemudian, Wa Allah akan memberikan kepada kamu apa saja yang kamu minta oh, oh, oh. luar biasa Tuhan ini kepada manusia yang tak luar biasa manusia kepada Tuhan kalau Tuhan sudah luar biasa memberikan kepada manusia diberikan segala-galanya bukan hanya di langit, bukan hanya di bumi, apa saja permintaan manusia akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala baru diberitahukan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kalau kamu ingin menghitung nikmat Allah kamu tiada akan mampu setelah itu dijelaskan oleh Allah secara terperinci katanya innal insana ladzalumun kafar tapi manusia ini punya perangai zalum zalum itu kalau orang itu zalim zalimnya biasa kalau zalum zalimnya luar biasa itu namanya sirah mubalakah melampau zalimnya zalim volum melampau kafar kalau orang itu kafir dengan orang itu kafar kafar adalah orang kafir melampau yang di sini merujuk adalah kufur nikmat Setelah semuanya ini dijelaskan oleh Allah tentang segala nikmat-nikmatnya, tapi sikap manusia kepada Allah zalum, banyak berlaku zalim. Kepada siapa manusia zalim? Ya kepada dirinya sendiri, bukan zalim kepada Allah. Allah tidak merasa dizalimi, dia Tuhan. Kafar manusia kufur, banyak kufur akan nikmat yang diberikan oleh Allah dengan tidak bersyukur. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita syukur akan segala nikmat yang diberikan oleh Allah dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita sentiasa merasa nikmat yang luar biasa ini sehingga kita sentiasa merasa kaya dan cukup dengan segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala amin amin amin